Selamat datang ke Whisper Politics. Kami bisik anda fikir. Setiap tali pilihan raya negeri menghampiri, politik Sabah kembali berputar dengan episod baharu. Parti berpecah, pakatan berubah, slogan dilancar dan janji diperbaharui. Kini muncul sebuah lagi blok politik baharu. Gerakan Bersatu Sabah atau GBS yang ditubuhkan oleh Datuk Dr. Jeffrey Kitingan selepas beliau meninggalkan GRS Persoalannya, adakah langkah baharu ini benar-benar mampu mengubah hala tuju politik negeri atau hanya satu lagi episod daripada pola lama yang berulang? Menurut laporan Malaysia Kini bertajuk Jeffrey Kitingan bentuk pakatan politik baru lepas tinggalkan GRS, satu blok politik baharu sedang dibentuk melalui gabungan Parti Solidariti Tanah Airku, Sabah Star dan Parti Progresif Sabah, SAPP, dua bekas komponen GRS yang keluar daripada gabungan tersebut pada awal bulan ini. Jeffrey Kitingan memaklumkan bahawa perbincangan sedang berjalan dengan beberapa pemimpin parti politik tempatan lain bagi menyertai GBS. Beliau menjelaskan bahawa GBS dirancang untuk dilancarkan secara rasmi beberapa hari sebelum hari penamaan calon pada 15 November menjelang pilihan raya negeri Sabah yang ditetapkan pada 29 November. Menurut laporan itu, GBS bercadang untuk bertanding di semua 73 kerusi Dewan Undangan Negeri sekaligus meletakkan blok baharu ini berdepan pertembungan langsung dengan bekas sekutu mereka, GRS. Waktu masa ini, GBS dijangka berfungsi sebagai pakatan ad-hoc dengan Sabastar dan SAPP sebagai komponen teras. Kedua-dua parti tersebut sebelum ini membuat keputusan untuk meninggalkan GRS selepas tidak bersetuju dengan pembahagian kerusi yang melibatkan konsesi kepada Pakatan Harapan. Sabastar dilihat sebagai parti terkuat dalam gabungan ini berdasarkan rekod enam kerusi yang dimenanginya dalam pilihan raya negeri sebelum ini. Manakala SAPP tidak memenangi sebarang kerusi dalam tempoh beberapa dekad. Jeffrey turut mengesahkan bahawa perbincangan telah diadakan dengan Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat, KDM, yang kini diketuai pemangku Presiden Priscilla Peter selepas pemenjaraan Peter Anthony. KDM sebelum ini mengumumkan rancangan untuk bertanding di 38 kerusi dan perkara ini masih menjadi pertimbangan sama ada parti itu bersedia menyertai GBS. Jeffrey memaklumkan bahawa sekiranya KDM menyertai gabungan tersebut, rundingan pembahagian kerusi perlu dibuat semula bagi mengelakkan pertindihan dengan parti-parti lain dalam blok. Beliau turut mendedahkan bahawa beberapa parti kecil tempatan termasuk Parti Kerjasama Anak Negeri, Perkubuhan Perpaduan Nasional Sabah dan Wakil Parti Dai Sarawak telah dihubungi untuk menyertai atau memberi sokongan kepada GBS. Selain itu, laporan tersebut turut menyebut bahawa Jeffrey sebelum ini melancarkan gerakan keadilan untuk Sabah di bawah platform Sabah untuk Sabah yang bertujuan menyatukan parti-parti tempatan khususnya dalam kalangan komuniti Kadazan Dusun Murut dengan membawa mesej perjuangan hak negeri. Walaupun blog ini masih baru, Jeffrey menyatakan keyakinan bahawa GBS bercita-cita untuk membentuk kerajaan Sabah. Namun, sekiranya gagal memperoleh majoriti Beliau menegaskan bahawa keutamaan blok tersebut adalah menjalin kerjasama dengan parti-parti tempatan lain yang turut mempunyai jumlah kerusi signifikan. Jeffrey juga berkata beliau terbuka untuk bekerjasama dengan Parti Bersatu Sabah, PBS, jika parti itu memilih untuk meninggalkan GRS. Dalam para itu, beliau menegaskan bahawa Sabah memerlukan seorang ketua menteri yang kuat untuk mengetuai rundingan dengan kerajaan persekutuan khususnya selepas keputusan mahkamah tinggi yang memerintahkan semakan semula dan penyelesaian tunggakan hasil 40% dalam tempoh 180 hari. Keputusan yang disifatkan sebagai pembetulan terhadap kewajipan perlembagaan yang terabai hampir 5 dekad. Itulah perkembangan terkini mengenai pembentukan GBS menurut laporan Malaysia Kini. Menurut kami di Whisper Politics, langkah Datuk Dr Jeffrey Kitingan menubuhkan Gerakan Bersatu Sabah atau GBS ini menunjukkan satu perkara yang sudah lama menjadi wajah sebenar politik Sabah, iaitu keinginan parti-parti tempatan untuk menjadi kuasa penentu. Tetapi dalam masa yang sama, mereka sering gagal berpakat secara konsisten. GBS membawa slogan perpaduan dan suara hak Sabah. Namun, persoalan pokoknya ialah sejauh mana blok baharu ini benar-benar mampu menyatukan undi, bukan sekadar menyatukan slogan. Strategi GBS untuk bertanding di semua 73 kerusi merupakan langkah berani tetapi juga berisiko tinggi. Dalam sejarah politik Sabah, pertandingan pelbagai penjuru sering menyebabkan undi blok tempatan berpecah lalu membuka ruang kepada gabungan yang lebih tersusun untuk mengambil alih kerajaan. Jika GBS gagal mencapai persetujuan kerusi, terutamanya dengan parti seperti KDM, maka blok baharu ini mungkin berdepan risiko menjadi faktor perpecahan undi, bukan penyatuan suara. Di atas kertas, Jeffrey cuba memposisikan GBS sebagai kingmaker atau blok penentu kerajaan. Dengan menawarkan kerjasama kepada parti-parti tempatan lain selepas keputusan pilihan raya namun menjadi kingmaker memerlukan dua perkara penting asas kerusi yang kukuh dan reputasi kestabilan ketika ini GBS baru dibentuk masih dalam proses memancing parti menyertai blok dan belum menghadapi medan pilihan raya dalam bentuk gabungan ini dalam keadaan begitu calon pengundi mungkin mempersoalkan sejauh mana kestabilan GBS sebagai sebuah blok politik yang boleh diyakini untuk mentadbir Sabah Isu 40% hasil Sabah yang dibangkitkan Jeffy memberi kelebihan moral kepada GBS kerana naratif hak negeri sentiasa dekat di hati ramai rakyat Sabah. Namun, naratif ini juga sudah lama digulakan oleh banyak parti sebelum ini. Yang dipersoalkan kini bukan lagi suara siapa paling kuat melaungkan slogan hak Sabah. Tetapi siapa yang benar-benar mampu menjelmakan hasil melalui dasar yang stabil dan kerajaan yang bertahan lama. Sejarah politik Sabah menunjukkan terlalu banyak pertukaran kerajaan dalam masa singkat hanya melemahkan kedudukan Sabah dalam perundingan dengan Putrajaya. Jika GBS benar-benar mahu meyakinkan pengundi, ia memerlukan dua perkara segera. Pertama, membuktikan kesepakatan dalaman sebelum PRN. Dan kedua, menunjukkan pelan jelas mengenai bagaimana hak Sabah akan diperjuangkan melalui platform dasar, bukan slogan semata-mata. Gabungan yang kukuh tidak dibina melalui reaksi spontan terhadap perundingan kerusi tetapi melalui pelan jangka panjang yang diakini rakyat. Sebaliknya, jika GBS gagal menyatukan rakan blok tempatan dan gagal mengelakkan pertembungan banyak penjuru, berisiko dilihat sebagai satu lagi episod dalam pola yang berulang, parti tempatan melaungkan perpaduan, tetapi akhirnya tidak sehaluan. Perlu juga diingat, SAPP tidak mempunyai rekod yang baik dalam PRN lalu dan ini mendatangkan persoalan sejauh mana gabungan ini boleh mendatangkan perubahan dalam PRN ke-17 nanti sekian ulasan daripada Whisper Politics kami bisik anda fikir jika anda suka analisis kami jangan lupa tekan like share dan subscribe untuk terus bersama kami dalam setiap bisikan politik Malaysia